Kerajaan Johor bercadang memberi bantuan kewangan RM500 kepada penduduk terjejas banjir di negeri itu. Demikian dinyatakan Menteri Besar Dato' Hasni Muhammad. Saya akan membawa ke mesyuarat Esko pada hari Rabu ini supaya kerajaan negeri menambah lagi RM500 dan kita akan bincangkan jumlah bantuan kepada mangsa banjir sekiranya berlaku kematian dalam peristiwa itu. Tambah Dato' Hasni, arahan dan penyelarasan telah dikeluarkan kepada jabatan dan agensi bagi memastikan bantuan dapat disalur segera.